kita nak main Sonic Dash, Sonic Boom. Ini maksudnya Sonic Dash 2. Kita kan play. Play now. Okay. Alah, aku finish dah. Kita main run lain. Tengok box. Okay, so sekarang kita nak main apa tu? Event. Ha, tekan event energizer. Harus kita tekan event yang masih ada. Ha ni. Hit Eggman 500 times. Kali ni Eggman dikurus. Adik saya kata yang Kodija tu kata diet. Jom run. Pula ni. Ha, okey. Jom. Okay, so sekarang kita kena hit Eggman tanpa mati, okay? Tong, macam tu je. Tapi kalau korang nampak yang merah punya, jangan. Elakkan daripada yang merah, okay? Nampak. Bila nampak yang putih, roll. Ah! Tekan free revive kalau nak, okay? Tarik. Bah, mati. Pusing. Sampai ke kiri cuai. Okay, sekarang kita kena tunggu yang bawah ni siap, okay? Cepatlah. Cepatlah. 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. We're back on the game. Kesana daripada Aisyah, hati-hati. Game ni susah sangat. Kalau korang setuju dengan caption saya yang game ni susah, like dan subscribe. Ouch. Kau banyak bawang.
habis, jom kita buka stage 2 pula. Bagus, sekali ni 34. So stage kedua lagi sikit je. Jom main. Tak guna Amy, ini tak nampak ke kita. Tapi ada gambar yang ceraikan kau dengan talak satu. Sorry sebab lambat tadi, ada emergency. Sebab tak kena kembali je kan? Okay. So lagi 9 je kita kena hit Eggman. Lepas tu kita dah habis yang nombor 2. Jom. Pastikan jangan hit yang bola bom yang warna merah. Kita kena hit bola yang warna biru je. Boom. Boom. Sorry tadi tau tertekan. Pedo. Sebab ada free review, kalau tak mati terus.
game apa ni? Jangan download game je bosan. Kenapa? Tak kenapa orang tu. Oi. Jangan boleh detik tu tak? Oh no. Jangan tekan. Nah, ini lagi game bosan. Cepat. Cepat. Jaga adik elok-elok. Sampai dah habis abang. Eh, jangan tekan, jangan tekan. Mana X ni? Alah, lambat lagi. Ya. Ya. 164. Next. Okay, round 2 dah complete. Round 3, jom. Jangan lupa like dan subscribe lepas game ni habis. Aduh. Game ni memang susah. Alah, apa pula ni? Tebak tu. Kau tebak aku. Main game. Tak best ni game ni. Kambing untuk suruh Muhammad diam. Muhammad tengah menggaram. Faham-faham je lah. No. Cepat. Sorry kalau saya sebab game ni memang kena lagi macam ni. Ouch. Aduh. Sorry Amy. Tekan double supaya kita dapat double lagi. Yeah. No. Tekan free tiket. Sebab tiket dah habis. Game ni pun bosan. Jangan tekan download game ni. Yeah. Jangan download. Kalau download mesti tak best kan? Kepada Alisa Irina, kalau tengah tengok game ni, jangan lupa like, share, komen. Jumpa lepas cuti raya ni, okey? Hai. And then I'll be able to see you again. Yes, I'll
Konsentri dekat atas dan bawah key. Tengok yang dia belum kan kat sini. Atau diam. Kalau nampak warna biru baru hit. Kalau yang merah elak. Aduh, itulah jadi. Sorry Amy. Game ni lagi. Dah berjuta kali dah main game ni. Yang pastinya game ni bosan. Terpaksa kena aku buat. Kalau tak start nak pun. Just tu. Kadang-kadang saya buat jadi macam 3, 2, 1. Jadi ini kesan tu. Kalau apa saya tak suka tengok kita okay. Aduh. Kejap eh. Saya datang balik tadi ada emergency juga. Ayah ni sibuk je lah. Aduh. Game ni. Adik.